Hello, apa khabar? Kami adalah pelajar daripada Sekolah Menengah Sains Pasir Putih dan terdiri daripada 4 orang ahli iaitu Nur Daniah, Nur Syazwi Azna, Nur Farah Syazwani dan Nur Fizaini. Kumpulan kami telah dibimbing oleh Dr. Sabiah binti Muhammad Saleh. Sebelum memulakan aktiviti circle time, pemain perlu menghafaz subtopik syukur penyuba iman selama 5 minit. Satu kotak yang mengandungi soalan disediakan untuk melaksanakan aktiviti circle time. Beberapa lagu yang menyeronokkan juga digunakan oleh kumpulan kami sebagai iringan. Aktiviti dimulakan dengan setiap pemain di dalam bulatan bergilir-gilir memegang kotak tersebut sehinggalah lagu berhenti. Sesiapa yang memegang kotak ketika lagu dihentikan perlu memilih soalan daripada kotak tersebut dan menjawabnya. Aktiviti ini agak mendebarkan kerana pemain mungkin tidak mahu terpilih dan untuk menjawab soalan. Sebagai tambahan yang menambahkan kesukaran dalam aktiviti ini, kami turut menyediakan kertas yang kosong dalam kotak itu. Kertas tersebut tidak mempunyai soalan dan markah pemain akan turut ditolak sekiranya mereka tanpa sengaja memilihnya. Aktiviti ini diteruskan selepas pemain yang terpilih berjaya menjawab soalan atau memilih kertas yang kosong. Tak lupa juga, kami menggunakan cara yang menarik untuk membahagikan markah kepada setiap kumpulan. Jika skorbord ataupun papan putih digunakan oleh kumpulan lain, kami menggunakan stiker berbentuk nombor untuk menambah dan menolak markah. Untuk menjadikannya lebih mencabar, kami menampal stiker tersebut pada muka pemain. Sekiranya stiker yang ditampal itu jatuh daripada muka pemain, mereka akan turut kehilangan jumlah markah pada stiker tersebut. Kumpulan yang mempunyai paling banyak markah dalam masa yang ditetapkan akan dinobatkan sebagai pemenang. Pemenang akan mendapat hadiah, manakala kumpulan lain akan mendapat sagu hati. Thank you for watching. Bye.